kosong, 1, 3, dan 9. So kita kena datang dan kita explain dekat sini lah business handbook kan. Okay, so buku tu akan ada hotel dengan dia bagi training sekali lah. Selalu kalau kita tengok kan orang iklan dekat Facebook ke training untuk usahawanan ke bayar berapa? Berapa ratus lah, at least ratus. Tahu tak? Siapa yang ada water filter? Dah lama saya rasa, lebih kurang 10 tahun dah. So dia produk yang bagus, sebab tu dia bertahan lama. Tahu kita perlukan water filter kan? Lepas tu barulah jumpa dam kempangan. Sampah dia dimasukkan klorin, barulah bersih. Tapi tu pun belum sampai turun kat rumah kita. Kadang-kadang pipe mungkin besar macam ni, air ambil dalam sikit je. Dalam tu dah berdaki dah kan. Kalau kita masuk, kita tutup mungkin dah boleh. Mana ni? Kelang, Seremban, Melaka. Kualiti air yang keluar daripada water filter. Sebenarnya water filter ada banyak jenis dalam market. Air yang keluar dari water filter tu berbeza pada segi kualiti dia. Dia belum sedia untuk diminum. Mungkin dia hilangkan karat, tapi belum tentu virus-virus dalam air tu dihapuskan. Yang pertama kena ada water quality certification ataupun integrity pada badan manusia ni terdiri pada air. So lebih baik kalau kita minum air ada mineral. So badan kita dapat menyerap juga mineral yang baik untuk badan kita. Tak puan ni, walaupun kecil comel tu ni, tapi air yang dihasilkan sama kualiti dengan air mineral yang kita beli kedai je ni. Digunakan untuk 5,000 liter atau 1 tahun ni. Yang kecil comel ni digunakan untuk 6 bulan ataupun 2,500 liter. Nyala tak? Nyala. Ada mineral. Tu mineral Nano Nature. Nyala tak? Nyala. Mineral beli kat kedai pun nyala, ada mineral. Okey, betul. Tak ada. Betul ada terendam tu. Betul, nampak kan? Yang depan nampak kan? Betul, terendam kan? Tak menyala kan? Betul, menyala. Nampak tak? Orange. Acid. Nano Nature. Nampak beza? Saya letak getah putih boleh nampak sikit lah Sihat. Ni tuan tu. Kalau apa? Kuning. Air pipe pun. Kita dan ahli baru dalam tim Arena. So saya nak kita datang boleh tak? Ikut datang. Muda-muda ni, cuma umur tak cuma umur ni, kita tengok muda belia.